Alamak guys, pukul 7 pagi NSK Kampung Jawa dah macam sardin lah. Dia orang ni dapat brim ke? Ramai-ramai ni. Ingat dia orang dapat brim kan? Ramai-ramai ni pergi NSK kan? Aku nak beli telur je kat NSK ni. Apa sahaja ramai orang? Oi, nanya lah. Nak perang ke apa ke Malaysia ni? Kan? Lain macam sesak NSK, belum masuk kat dalam lagi. Nak cek parking pun nak tunggu 20 minit. Nanya lah guys. Assalamualaikum guys. Selamat pagi guys. Aha, hari ni bukan dekat kolam ikan, tapi kita kat pasar raya NSK Tambak Sentosa Kampung Jawa guys. So guys, kau tengok guys, so wajar dah beli barang sekarang, kena beratur queue guys kat belakang kan. Panjang guys, panjang. Barang-barang nak beli itu belakang, kaunter di depan sekali. Pukul 7 lebih kan, orang dah penuh kat sini kan. Nak cakap pukulan yang corona C19 ni lebih hebat lah daripada hari raya lah. Orang shopping kan, beras clear guys, beras dekat tempat beras lah. Okay, so ni seronok guys tengok guys. Tapi macam mana pun kan, hari Jumaat jangan lupa kita mancing kat kolam guys. Alright, you are the champion. Habis kan, stok banyak habis. Dasar corona, corona main pukulan orang beratur guys. Tengok hebat tak corona main pukulan. Turun-turun sikit ni. Mahal nak bayar guys. Kau tengok nak bayar. Bayar guys, nak bayar. 7 lebih guys. Kau tengok nak bayar. Nak 200 panjang ni guys. NSK. NSK main pukulan guys. Nak 200 bayar macam ni guys. Panjang guys. Tengok. Tempat sayur, tempat ikan penuh. Korang kalau lambat kan. Ha, macam ni lah. Sampai ke belakang guys. NSK. Tengok. Nahiran cuti. Gula pun habis guys. Oh nahiran guys. Penuh tu, beratur panjang. Nampak? Ha. Orang berebut lah semua. Benda-benda tak laku semua habis. Gula, telur habis kan. So kalau korang lambat kan, macam ni keadaan dia. Nak beratur nak. So nak, nak panjang guys, nak beratur bayar guys. Oh, dasar. Dasar guys. Naya lah guys. Tak ada, aku nak beli telur dah tunggu macam ni lah. Oh. Guys, beras habis guys. Yang tinggal dekat NSK ni beras pulut nampak lah. Beras pulut dengan beras mati. Beras mati lah. Oh, dasar guys. Habis guys semua. Clear beras, korang tengok ah, macam kenduri lah. Oh, dasar. Dasar guys. So guys, Maggi laku keras tu. Maggi laku keras. Korang tengok, clear. Jangan cakap Maggi. Bihun pun habis. Bihun tinggal yang pecah ni guys. Oh, dasar lah. Mana pasar raya pun lah. Ini hari dia orang meniaga untung lah. Oh guys, nak beratur, nak beratur, berjahit, nak beratur. Kaunter pun tak nampak lagi guys, beratur kat sini. Pagi main pukulan 7 pagi. Oh,
Hebat. Hai, telur tinggal telur puyuh guys. Kat NHK telur burung puyuh pun orang sapu. Oh, dasar lah. Penuh guys, nak bayar beratur. Guys, nak bayar guys. Nak bayar, nak masuk masalah. Nak bayar masalah guys. Oh, penuh orang guys. Kaunter dia jam, kaunter jam. Ha, orang guys nak bayar sampai ke belakang. Beratur. Kaunter depan guys beratur lah. Nalar meh sampai belakang. Ramai kan nak beratur, nak bayar. Penuh orang. Kat NSK, NSK sama Sentosa. Jam guys. Jam. Nak beratur jam. Tengok. Macam kenduri kahwin lah guys. Nak beratur tak boleh tahan. Beratur panjang. Beratur panjang. Barang banyak habis, lepas tu nak bayar kena beratur panjang. Panjang guys, beratur guys. Tu dasar luar biasa guys. Luar biasa. Tengok dia beratur guys eh. Nampak abang sini beratur. Oh, dah asat corona punya pukulan guys. Panjang beratur guys. Wajar pun paksa beratur belakang queue. Tak tahulah ni kan. Tak apa lah. Kita layan seronok lah layan guys. Nampak banyak barisan. Beratur panjang guys. Barang-barang kat sini kalau kau tengok kan. Yang paling champion beras lah guys. Beras. Beras paling champion lah. Cepat habis. Susu kan, untuk baby. Susu kan. Kita tengok tempat beras guys. Kita tengok tempat beras. Okey, beras kau tengok guys. Beras clear. Beras clear guys. Beras clear nampak. Beras clear guys. Beras clear kat sini. Yang tinggal tu guys kan, kau nak tahu beras apa? Tu beras pulut. Yang tinggal pun beras pulut guys. Beras pulut dengan beras mati. Beras pulut banyak guys. Kau nak buat lemang kan. Satu lagi, telur pun laju. Telur pun habis guys. Telur pun clear. Gula tinggal tu, yo bandel. Dah asap guys. Corona main pukulan. Pukul 7 pagi, NSK dah jam macam ni. Penuh guys, yang sini mari sini orang beratur. Nak bayar. Dasar. Ni gula pun sampai lagi. Tadi dah clear. Telur pun telur puyuh pun orang sapu guys. Nampak? Beratur guys. Yang ni ke belakang. Kaunter dekat depan ni. Dasar guys. Thank you.
Oh, tak habis nak daun lah guys. Ini yang susun orang. Wah. Ramai, jarang saya berlaku pagi-pagi kat NSK pukul 7 hari raya nak macam ni. Kita beratur balik guys. Beratur balik.